Jadi selamat datang dan selamat malam kepada semua pendengar podcast kita pada hari ini. Jadi podcast kita pada hari ini adalah sedikit lain daripada yang lain bukan cerita seram lagi tapi kita akan ke arah pendidikan. Jadi podcast kita hari ini yang bertajuk wacana pendidikan masa hadapan. Cepat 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 cepat. Jadi bersama saya hari ini saya Dominic Empalah yang baik lagi bijak ya lagi mantap malam ini jadi di studio kita hari ini ada dua celebrity, Selebriti, ya selebriti terkenal di tanah air. Jadi kami mau kelakar sawak juga lah, Sebab kami selesa lagi kelakar sawak. Jadi kita mbak dua selebriti tok dari jauh dari semenanjung. Kita persilakan. Seriti pertama kita ada hari ini Sang Arif, yang Arif Jadi Yo. Arif boleh perkenalkan diri sikit semasa datang ke Sarawak Hai guys, nama saya masih Arif Boleh panggil Arif Saya diri Bambi Itu saja Okay Itu saja daripada Arif Jadi bukan seorang, bukan saya saja, bukan dia saja Tapi ada satu lagi Selebriti uh, kita yang akan datang dengan kita malam tu. Jadi saya bawakan. Yeah, selebriti penyanyi terkenal tanah oh. air kita. Oh. <laughs> Zafri. Jadi Zafri okay. boleh perkenalkan diri anda. Okay, jadi nama saya Zafri. Uh, saya berasal daripada Pekan Pahang. Okay Jadi untuk podcast kita pada malam ini kita akan menyelami topik yang kritikal dalam landscape pendidikan Malaysia kita ni sekarang lah. Ya bukan sahaja berkait dengan masa kini, malah masa hadapan generasi kita ya. Tajuk perbincangan kita hari ini tak lain tak bukan iaitu membina karakter insaniah di bawahnya hubungan teori perkembangan dasar pendidikan dan falsafah. Jadi menarikkan. Jadi perbincangan ini berkontekskan satu stimulus saya pun tak tahu apa itu stimulus dan kita teruskan saja yang kita peroleh daripada tugasan institut pendidikan guru daripada salah, salah satu penonton kita dari IPG lah iaitu petikan ucapan perdana men ucapan menteri pendidikan pada persidangan kemasaan 2024 yang menyebut <coughs> kita tidak boleh mengukur eh kita tidak boleh lagi mengukur kejayaan murid hanya melalui grade A semata-mata Fokus kita sekarang selari dengan aspirasi kurikulum 2027 dan falsafah falsafah <laughs> pendidikan kebangsaan adalah untuk membina karama Insania. Ini bermakna kita mahu melahirkan murid yang bukan sahaja pintar dari segi intelek tetapi juga kaya dengan adab, empati dan daya juang. Inilah terjemahan FPK daripada konteks abad ke-21 di mana sasian kemanusiaan diletakkan pada terasnya. Jadi itulah yang dikatakan oleh Menteri Pendidikan tadilah. Jadi petikan ini jelas menekankan peralihan fokus daripada akademik semata-mata kepada pembangunan sosial dan kemanusiaan yang menurutlah ataupun kita panggil karamah insannya. Jadi tugas kita sekarang adalah untuk menganalisis secara kritis bagaimana teori perkembangan kanak-kanak dan pendidikan negara dan falsafah pendidikan saling berkait rapat antara satu lain untuk merealisasikan aspirasi ini. Jadi um, saya nak tanya kepada salah satu kita punya salah satu kita punya um, sahabat kita pada hari ini iaitu Arif ya. Hai. Jadi kita mulakan pada atau umbi pendidikan lah. Jadi itu teori perkembangan sesuatu pendidikan tu. Jadi dalam kursus EDUP 3103 siapa tu? Saya pun tak pasti, tapi yang saya tahu dia pasal fas apa Oh, ok Apa nanti saya cari lagi Jadi kita dedahkan dengan berbagai teori yang menjelaskan bagaimana murid dia berkembang Jadi bagaimanakah teori-teori ini yang Arif? Terutamanya daripada domain kognitif Sosio-emosi dan fizikal Boleh menganalisis amalan pedagogi semasa kita terima kasih yang amat berhormat Dominic Ulang jumpa Okay Yang pertama Yang pertama saya Untuk domain kognitif saya pilih Teori perkembangan sosio sosio Daripada Lev Begalski Begalski Begalski, begalski. Okay. okay. Jadi Kalau macam kita tengok Kokurikulum baru ni Dia Fokus pada adat dan empati Jadi teori ni sangatlah Relevan dan penting pada masa oh. kini okay. Jadi apa yang saya boleh cakap di digital, Bigal ki menekankan susah betul nak beri. Ha, kan susah gila. Betullah. Ha, cuba. Terus menekankan interaksi sosial dan bahasa sebagai pemangkin utama perkembangan kognitif terutamanya dari konsep zon perkembangan proximal ataupun ZPD. Jadi uh, amalan baik, amalan bilik darjah perlu beralih daripada PDP yang berpusatkan guru kepada pembelajaran yang lebih kooperatif, kolaboratif dan sokongan rakan sebaik. Kalau macam kita tengok murid berinteraksi kan, lepas hmm. tu bila dia berhujah, jadi mereka ni dapat saling bantu-bantu dalam zon perkembangan proximal mereka. Jadi secara langsung akan membina kemahiran sosial, emosi ada dan terus menyokong kerabat insomnia. Oh, kalau macam tu. Jadi itu jawapan dari kita punya uh, tadi lah. Kita punya tetamu kita pada hari ini yang Arif, kita dapat ringkas. Jadi kita boleh dengar tadi lah dia punya hujah tu ringkas dan padat ya. Saya ada sedikit masuk tadi. Jadi seterusnya saya nak tanya dalam sosio, konteks sosio emosi ni lah Sosioemosi Emosi ni saya baru-baru saja dengar perkataan sosioemosi. Emosi Jadi saya tertarik dengan teori kecerdasan oleh Daniel Goleman Kenal? Eh, kenal Kenal? Saya kenal Saya kenal <laughs> Teori ni per... <laughs> yes Teori ni penting untuk membina empati Dan daya juang Jadi, macam mana benda ni boleh berlaku, ya? Saya nak tanya kepada panel pertamu uh, kedua tak? Okay. Jadi, um, ini Teori Daniel Goldman ataupun tokoh ni dia um, sangat luas Jadi antara perkara yang telah saya jumpa hmm. Jadi Goldman ni mendefinisikan kecerdasan e emosi Iaitu EQ melalui 5 komponen hmm. Iaitu kesedaran diri, pengawalan diri, motivasi, empati dan kemahiran sosial Jadi uh, implikasi uh, untuk pedagogi untuk membina daya jurang Jadi guru mesti mengajar murid Berdasarkan kemahiran pengawalan diri dan motivasi Jadi ini merupakan antara aspek kendiri Daniel Goldman Jadi ini salah satu contoh yang diberitahu oleh Daniel Goldman lah. Jadi seterusnya untuk membina empati ni Kita kena mewujudkan satu ruang di sekolah Untuk murid memahami perasaan orang lain Seperti melalui pembelajaran bersepadu Atau slot khusus pendidikan karakter seperti yang dihasratkan dalam kurikulum 2027 ha, jadi ini, dia telah di-update di-apa? di-update di-update jadi Goldman memberi kita kerangka untuk mengukur dan membangunkan sahsia ini secara sistematik dalam um, pendidikan di Malaysia kita uh, jadi itu uh, uh, pendapat uh, dari dia Goldman uh, jadi, keterangan uh, daripada Zafri tadi sangatlah uh, terang menerang ya daripada uh, uh Daniel Goldman sendiri macam dia ni oh, pernah dia sendiri ah uh, dia macam dia ni <laughs> sendiri macam dia ni God Daniel Goldman dia bagi saya ya jadi baiklah seterusnya saya nak masuk kepada tadi dah sosio emosi apa semua kan saya nak masuk kepada domain fizikal pula jadi jadi okey teori siapa pula yang terangkan tentang domain ni domain fizikal ni And then bagaimana uh, teori dia membantu dalam perkembangan konteks fizikal ni berlaku Jadi dipersilakan Arif Arif Okay kalau kita tengok Sorry apa tadi? Fizikal Yes domain, physical. domain Ah domain, fizikal Jadi saya akan pilih Bukan saya pilih, saya, saya akan <laughs> Contoh, contoh. Ah, saya contoh, contoh lah, contoh tugas perkembangan daripada Robert Havighurst. <SILENCAT> ah, jadi Havighurst ni dia buat pernyataan yang bahawa setiap individu dia perlu menguasai tugas-tugas perkembangan. Hmm. Ya, kita tentu pada setiap peringkat a ah, contohnya tiga untuk mencapai ha untuk mencapai peringkat seterusnya. Hmm. Contohnya kita ada kemahiran 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Ya. Jadi kemahiran ni dia macam jadi asas untuk mereka untuk melakukan tugas sosial dan akademik yang lebih kompleks pada masa hadapan. Kan, Goldman. <laughs> Saya bukan Goldman, tapi betul apa yang diberitahu oleh Arif tadi tentang Robert Heavy Hearst Hmm, Robert yes, Heavy Purse. Kind of yeah. Jadi murid-murid dia kena menguasai kemahiran asas uh, 3M tadi mm -hmm. pada tahap sekolah rendah sebelum ke sekolah menengah. Jadi kalau murid gagal kuasai perkara asas ini Um, masa tahun 1, tahun 2 Jadi dia akan mengganggu pembelajaran seseorang individu Ataupun kanak-kanak tu lah daripada kecil ha. Jadi macam mana nak buat tugas-tugas yang lebih kompleks Masa sekolah menengah nanti Kalau dia tak dapat nak kuasai benda ni ha. Jadi kegagalan awal Dia boleh merosakkan imej kendiri dan motivasi ha. Jadi uh, untuk menghalang pembinaan daya juang seorang individu ha. Oh sangat mendalam jadi kupasan-kupasan daripada tetamu kita tadi sangatlah tidak kosong yeah. Jadi kita akan beralih kepada satu topik yang Yang analisis dan kritis sikit Jadi kita beranjak kepada isu seterusnya Sejauh mana dasar rasa pendidikan kita sejak dahulu kala Telah menyokong prinsip teori perkembangan ini Jadi dan adakah ia yes, selari dengan matlamat uh, FPK tadi? Zafri Jadi kalau kita tengok balik dekat penyata razak 1956 dalam laporan dan, dan laporan Rahman Talib 1960, jadi fokus utama adalah perpaduan negara dan juga menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama, jadi penyelarasan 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 dengan teori, walaupun fokus ni ialah dasar, ia secara total tidak langsung menyokong dimensi sosio-emosi, jadi itu antara pendapat dari Goldman dan juga sosial cultural daripada Vygotsky, jadi pembinaan Uh, Sekolah Bahasa Sains Satu Sistem telah mewujudkan platform interaksi sosial yang pelbagai oh. yang pelbagai kaum. Uh -huh. Jadi penting untuk membina kemahiran sosial dan empati serta interaksi sosial kultural uh, jadi Cikgu Arif ada nak tambah apa-apa? Kau Cikgu eh, Arif. Oh, oh, <coughs> oh rupanya ah. tak dapat kita. Ah. kita. Ah. Ah. Hantu <coughs> okey okay, Cikgu Arif. Jadi Cikgu Arif ada apa-apa yang nak ditambahkan nah, lagi? Of Maybe course dari Habokski ke Goldman sendiri ke? Tokoh apa pula ni? Okay, okay. Ni tak tokoh. Oh, okay. tak ada nak. Okay. Jadi kita boleh lihat dekat sini kan. Ujapkan berlaku uh, dengan kemunculan Akta Pendidikan 1966. Nah, oh, Alhamdulillah. Okay. okay. Akta ni dia, dia, secara rasmi mengukuhkan peranan uh, FPK sebagai teras dalam sistem pendidikan kita lah. Dia jadi macam undang-undang utama dalam pendidikan mm -hmm. Jadi, FPK ni dia menggariskan pembangunan individu secara menyeluruh dan bersepadu atau dia juga dibagi kuasa undang-undang kepada FPK untuk memaksa kurikulum dan pedagogi dengan mengambil kira semua aspek perkembangan Jadi, ia ni sangat selari lah dengan prinsip holistik dan teori-teori yang telah kita bincangkan tadi tu kan ha, yang menandakan pengiktirafan rasmi bahawa kejayaan bukan diatur secara intelek saja. Oh, faham, faham, faham. Tak, tapi saya nak tanya lah daripada pihak tadi, adakah dasar-dasar ni dia berjaya sepenuhnya dilaksanakan? Kalau macam, kalau dilaksanakan sepenuhnya, mengapa ini kita perlukan lagi kurikulum 2007? Dan karam insidenya ini, kalau FPK sejak 1968 tadi kan menjadi tonggak pendidikan. Dan, dan lagi ya, tambah hmm. lagi dengan pengukuhan Uh, oleh akta 1996. Uh, jadi ada ag agak rumit sikit sebenarnya. Okay, jadi tentang soalan tu uh, sebab pelaksanaan ataupun implementation ni dia tak seindah di atas kertas. Itu itulah kritikan yang perlu kita hadapi. Walaupun dasar-dasar walaupun dasar-dasar dah ada dah ada. Jadi sistem pentaksiran, ekspektasi ibu bapa dan budaya sekolah masih cenderung ke arah um, aspek intelektual Uh, iaitu grade bertentangan dengan teori Vygotsky dan Goldman. Uh, jadi di mana pembelajaran um, merupakan satu proses sosial dan emosi yang perlu disokong. Bukan semata-mata ujian kognitif uh, ataupun ujian pengetahuan. Tepat sekali. Lepas sekali. Jadi macam saya ada nak tambah oh, malam dok, kau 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 muncul dan, uh, karam dia yes. disebabkan respon kepada kegagalan Adalah kegagalan I cuma agak tergagas Tersebut Ya, ok <ganzapör: Is it> Sistem <possible? laughs> pendidikan sebelum ni untuk menterjemahkan Atau mentafsir FPK secara tuntas dalam bilik rajah Kita okay. perlu fokus uh, Kita ni terlalu fokus Terlalu oh. fokus dengan grade daripada hmm. proses Betul uh -huh. Jadi, kok mhm. kur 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 kurikulum 2027 ni kau yeah. ke curriculum? Masuk saya curriculum 2020 2027 lagi Dia nak fokus Dari kepada Dia nak fokus kepada Okay. Pendidikan karakter dan pembelajaran yang bersepat uh, Jadi um, sangat Wow wow. yang menarik oh, Pembincangan Sangat menarik, menarik. Sangat menarik. Lah. Jadi sangat. uh, <laughs> Jadi baru saya faham tadi lepas dengan penjelasan daripada cikgu Arif, Oh, Cikgu, cikgu, cikgu juga ke? Kan? Saya saya bukan. Ah, kawan kan. Goldman. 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 Nama khas padan dia. Jadi lepas saya dengar daripada kedua-dua pihak tadi, jadi dah, uh, saya baru faham macam mana dasar ni dia berfungsi. Berfungsi. Jadi kita telah tahu bagaimana teori-teori ni tadi, teori perkembangan dan dasar pendidikan FPK berkaitan antara satu sama lain ni dia kembali kepada diri kita sebagai bakal guru nah. ya. Jadi apakah implikasi pembicaraan ini terhadap peranan kita dan bagaimana ia dikaitkan dengan FPK ini tadi falsafah uh, a perika perikanan. falsafah <laughs> <Pasal apa, laughs> falsafah pendidikan guru. Jadi, okay. jadi kat sini uh. Peradaan kita ni bukan lagi sekadar penyampaian maklumat Tapi kita jadi pemudah cara uh, Dalam perkembangan dan pembinaan karakter Jadi lepas ni kita tak boleh lagi guna kaedah kuno macam Cok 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 Kita kena ketepikan lah Kita perlu lebih progresif Dan sentiasa cari PDP Yang lebih selari, selari Untuk perkembangan <tuh> kemangan buri untuk tuntutan betul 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 dan uh, dengan selari dengan fasafa pendidikan guru atau PFPG guru yang ber berpekati ber, dan berpandangan progresif dan saintifik jadi ia mengajar kita untuk tidak uh, jumut dengan pendekatan tradisional tapi menggunakan um, pakai teori saintifik untuk PDP yang lebih progresif sekaligus dia membantu uh, suri teladan karakter yang ingin kita bina ha, Jadi seterusnya, menjamin, dia juga menjamin perkembangan seseorang individu Dan memelihara satu masyarakat yang bersatu padu ha, Jadi peranan kita untuk memastikan perkembangan holistik satu individu Bukannya setakat fokus pada segelintir pelajar saja, Tapi um, menggunakan pedagogi yang berteraskan teori Tokoh-tokoh ini uh, adalah salah satu cara yang dapat Uh, memelihara masyarakat Jadi barulah Karamah insaniah itu Dapat disahirkan. Oh, Sangatlah Berisi uh, dia punya pendapatan tadi berisi. Jadi uh, Kita dah sampai ke penghujung rancangan kita Jadi kesimpulannya Maklumat Karamah insaniah Dari kurikulum Dari guru petunjuk Ini adalah satu bentuk Macam Wake up call lah Arlam Perjemaan semula macam tu Jadi yang menuntut kita Sebagai guru Untuk meletakkan sasiah kalau nak tahu saya ni guru tau 5 tahun uh, Ah yeah. Ya Jadi bukan lagi hanya sebagai sisipan semata-mata Jadi oh, oh, anak wow, ah. good. oh, Muda Tak ada petunjuk Kita perlu menjadi guru progresif good. Yang menggunakan pengetahuan <laughs> Dari perkembangan kanak-kanak ni tadi lah Untuk merancang amalan pedagogi Yang benar-benar seimbang dan holistik Seperti mana yang diamanahkan oleh FPK dan FPG ni tadi Jadi Uh, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Arif dan juga Goldman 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 Zafri atas perbincangan yang mantap tadi lah dan saya ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi datang ke podcast yang tak seberapa juga ni dalah di dalam bilik saya lah podcast ni tadi. Jadi sesungguhnya peranan guru dalam membina generasi bergerak ramai adalah satu amanah yang agung. Jadi kepada semua pendengar, Jumpa lagi di episod akan datang dan selamat tinggal dan bye bye. bye, So, lepas podcast ni ada rancangan tak macam nak pergi jom, ke apa? Itulah lepas podcast ni. lah banyak tak benda tak yang dah dikeluarkan cik jadi cik. kan. Makan. Eh, Arif, maka. makan. makan Arif. Memoyo. Oh, ya, Okey, mari lah kita. Jom, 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 jom. saya okay, so ikut sekali ya. Bye. Bye.